Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wa intifa' wa ifadata wa istifada wa al-hath 'ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalah 'ala al-khair ibtigha' wajhillah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kitab Ad-Durr Tsamin muka surat 53 baris 15 daripada atas. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid darain. Amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Al-Syaikh Dawud bin Abdullah Al-Fatani rahimahullah ta'ala, adapun dalil qiyamuhu binafsihi itu, yaitu firman Allah ta'ala, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi sambung perbahasan pada dalil sifat yang masih lagi bincang berkaitan sifat salbiyah, yaitu sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi. Jadi kita sudah bahas pada dahulu-dahulu berkenaan dengan sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi. Kalau terjemahannya ialah Allah subhanahu wa ta'ala berdiri dengan sendiri. Itu kalau terjemahan. Tapi bukan bermakna Allah ta'ala itu berdiri itu makna yang kita faham tu. Daripada duduk kepada berdiri. Nah, bukan. Itu terjemahan sahaja. Terjemahan dengan makna dua benda yang berbeza. Kadang-kadang terjemahan itu adalah maknanya. Kadang-kadang terjemahan itu bukanlah maknanya. Macam contoh, La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah tu terjemah ya. Maksudnya apa dia? Oh, tiada Tuhan selain Allah dengan makna hanya Allah sahaja Tuhan. Itu makna. Tiada Tuhan selain Allah. Dia terjemah dari La ilaha illallah. Lepas tu apa makna La ilaha illallah? Hanya Allah sahaja Tuhan. Itu makna. Sama juga qiyamuhu binafsihi. Terjemahnya Allah berdiri dengan sendiri. Itu pun diterjemahkan oleh pengarang kitab Faridatul Faraid Syekh Ahmad Al-Fatani rahimahullahu ta'ala. Kemudian beliau mengatakan bukan bermaksud berdiri itu dengan makna daripada duduk kepada berdiri. Bukan. Tapi maknanya ada dua. Makna yang pertama, qiyamuhu binafsihi dengan makna Allah subhanahu wa ta'ala tidak memerlukan kepada zat lain untuk ada Allah. Tidak memerlukan zat lain untuk adanya Allah subhanahu wa ta'ala. Macam mana kita nak kata Allah ta'ala itu tidak berhajat kepada benda lain untuk ada Allah dengan makna gini? Contohnya ialah hijau. Ataupun merah ke putih ke hitam, ikutlah warna apa-apa pun. Dia ada pada baju seseorang.
Jadi kalau tanpa baju tu, warna tu boleh ada ke tak? Soalnya. Warna tu tak boleh ada. Sebab warna ni nak ada tu, mesti ada pada satu zat, satu benda. Tak kisahlah baju ke, bendera ke, saya kata gini pula. Dia memang tak ada kat baju, dia ada kat dinding. Sama lah soalan tu. Dinding ke, dinding ke, pakaian ke, baju ke, seluar ke, tu contoh saja. Kita nak kata kalau lah warna itu tak warna itu apa, kalau benda tu tak ada, boleh tak ada warna. Sama ada benda tu dinding ke, pakaian ke, seluar ke, baju ke, apa-apa lah, boleh ada ke tak warna tu? Jawapannya tak boleh. Mesti warna tu ada pada benda tu. Jadi nak adanya warna tu mesti ada pada mesti berhajat dan memerlukan benda. Bau yang bau wangi. Bau wangi. Bau wangi itu boleh ada ke tak? Kalau tidak ada, contohnya perfume. Ataupun kita kata minyak atas. Boleh ada tak? Jawapannya tak boleh. Mesti ada pada benda sesuatu untuk ada bau tu. Kalau benda tu tak ada, macam mana bau wangi nak ada? Macam mana bau busuk nak ada? Tak ada sebab benda tak ada. Jadi Allah Ta'ala begitu ke? Allah Ta'ala bukan begitu. Jadi nak adanya Allah Ta'ala tidak memerlukan kepada benda lain. Nak adanya Allah Ta'ala tidak memerlukan kepada zat lain. Tak perlu. Itu maksud pertama qiyamuhu binafsihi. Dengan makna Allah tidak berhajat kepada zat lain. Allah tidak berhajat kepada benda lain untuk ada Allah. Makna yang kedua qiyamuhu binafsihi ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memerlukan kepada pencipta lain untuk mencipta Allah. Tidak memerlukan pencipta lain untuk mencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jelas. Ni makna yang kedua qiyamuhu binafsihi. Dua-dua ni sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang makna pada qiyamuhu binafsihi. Allah tidak memerlukan kepada zat untuk ada dia, dan Allah tidak memerlukan pencipta untuk ada Allah. Tu makna qiyamuhu binafsihi. Lepas tu mana dalil qiyamuhu binafsihi? Sebab kita ni kalau dalam akidah perlu kepada dalil. Tidak seperti fiqh. Kalau fiqh tidak perlu dalil, kita tahu hukum. Sekarang ni akidah ni perlu tahu dalil. Tidak boleh jadi orang yang taklid. Beza dengan fiqh. Fiqh ni tak perlu cari dalil, dan kita kena taklid. Sekarang ni orang buat terbalik. Dia kata fiqh ni mesti tahu dalil. Tu jeng. Yang ulama ratusan tahun dahulu tu kata fiqh tak payah tahu dalil. Tahu hukum saja, dan fiqh ni perlu taklid ke orang. Orang ni siapa? Ulama lah. Lepas tu kita bermazhab Syafi'i dalam bab fiqh. Lepas tu dalam bab akidah pula, bab akidah ulama sebut tak boleh taklid kerana dia berkaitan keyakinan 100% kena pegang, dan dia mesti ada dalil. Lepas tu dia kata pula, dah kita taklid juga sebab kita kan bermazhab Asy'ariyah Ahlus Sunnah. Itu cara nak pegang akidah, metodologi pegangan akidah yang betul tu berdasarkan mazhab Asy'ariyah. Tapi kita yang nak pegang sendiri ni mesti ada dalil, dan tak boleh taklid sebab kita kena yakin benda yang kita pegang. Sekarang fiqh pula dia suruh cari dalil. Mana dalil tuan-tuan buat tahlil contohnya? Mana dalil tuan-tuan ni selawat antara tarawih? Itu fiqh. Bila fiqh ni tak payah dalil, tak apa. Bukan satu kewajipan. Walaupun tanpa menafikanlah, ibadat ni memang perlu kepada dalil. Satu-satu ibadat yang kita nak lakukan itu perlu kepada dalil. Kerana ada kaedah al-aslu fi apa? Al-aslu fil ibadati at-tawaqqufu. Asal pada ibadat itu ialah terhenti kepada sebutan al-Quran dan hadis. Itu kita tak nafi. Dan ulama-ulama fiqh, mazhab-mazhab yang mu'tabar, termasuk mazhab Syafi'iyah, mereka mengeluarkan hukum semuanya dengan dalil.
Sama ada dalil daripada Al-Qurannya, daripada As-Sunnah hadisnya, daripada ijma'nya, daripada qiyasnya dan sebagainya, yang mana selain daripada Al-Quran dan Sunnah yang menjadi dalil itu kembali juga kepada Al-Quran dan Sunnah. Jadi semua ulama fiqh memang kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Sesuatu amalan tidak boleh kita lakukan melainkan dengan dalil, sama ada dalil khusus atau dalil umum. Tapi kalau dalam bab akidah ni, memang kena tahu dalil. Maka Syekh kata, adapun dalil qiyamuhu binafsihi itu, iaitu dalil dia tu firman Allah Ta'ala. Ini dari surat Al-Quran. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tu yang selalu kita baca bahmayah lah. Dia panggil ayat kursi. Ayat kursi bukan ayat kerusi. Silap pula. Ayat kerusi. Sudah. Bukan ayat kerusi. Kerusi bahasa Melayu. Kursi bahasa Arab. Itu terbalik pula. Ayatul kursi, ayat kerusi. Bukan ayat kerusi. Ayat kursi. Macam ni lah surah Ali Imran. Bukannya surah Al-Imran. Bukan. Ali Imran. Sebab Ali itu makna keluarga. Bukan Al. Kan macam, saya baca surah Al-Imran. Salah. Surah Ali Imran. Keluarga Imran. Tu dari surah lafah lah. Betul. Terbalik. Bahasa Melayu dengan bahasa Arab. Kemudian dia kata, jadi dalil Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maksudnya, Allah tiada Tuhan melainkan ia Allah yang hidup. Lagi yang mendirikan 7 petala langit dan bumi. Jadi, Allah Ta'ala tiada Tuhan melainkan dia yang hidup. Al-hayyu, yang maha hidup. Itu dalil bagi sifat hayat, sifat perhidup. Itu al-hayyu. Kemudian Al-Qayyum. Al-Qayyum tu sebenarnya kalau kita terjemahnya, yang maha berdiri dengan sendirilah yang kita terjemah tadi. Yang maksudnya ada dua, iaitu tidak berhajat kepada zat untuk ada Allah dan tidak berhajat kepada pencipta lain yang menciptakan Allah. Dua tu. Tu Al-Qayyum. Tapi Syekh Daud yang mentafsirkan Al-Qayyum itu dengan makna apa? Dengan makna Allah dan bumi, 7 lapis bumi. Mana Allah Subhanahu Wa Taala mencipta 7 lapis langit, 7 lapis bumi itu dengan sendiri tanpa ada yang berdiri dengan sendirinya. Itu terjemahan, itu makna. Allah Taala yang hidup, yakni Allah Subhanahu Wa Taala yang hidup, yang bersifat dengan sifat penghidup. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berdiri dengan sendiri dengan makna Allah tidak berhajat kepada zat dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak berhajat kepada pencipta lain yang menciptakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dan dalil akli. Sebab dalam akidah ni dia ada dua dalil, dalil akal, dalil akal ataupun satu lagi dalil naqal. Dalil naqal itu dengan makna dalil yang diambil daripada Al-Quran dan hadis. Nukilan daripada nas Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dalil akal, dalil yang berdasarkan kepada kaedah-kaedah mantik akal yang membenarkan apa yang kita hujah dengan dia. Itu dalil akal. Sebab sumber ilmu kata Imam An-Nasafi rahimahullahu ta'ala ni 3. Sumber ilmu ni 3. Pertamanya ialah khabar-khabar mutawatir seperti Al-Quran dan hadis-hadis mutawatir. Tu ilmu yang pertama, sumber dia. Yang kedua ialah sumber ilmunya panca indera yang 5. Itu yang kedua. Yang ketiganya ialah akal. Jadi kalau contoh kita makan satu makanan, nasi ayam. Lepas tu kita makan-makan sedap. Mana tahu sedap? Sedap tu satu pengetahuan lah. Mana tahu sedap? Tak ada dalam hadis sebut nasi ayam tu sedap. Tak ada dalam Quran sebut nasi ayam tu sedap. Tak ada.
Akal pun ha, jadi dua-dua Quran dan hadis tak sebut pun nasi ayam tu sedap. Tapi mana kita tahu sedap? Sebab kita rasa ha, eh? Kita rasa kuk lidah kita telan sedap. Jadi pengetahuan sedapnya nasi ayam tu melalui panca indera lidah kita. Ah tu. 30 kali 5 sama dengan 150. Dalam Quran tak sebut benda tu. Dalam hadis tak sebut benda tu. Jadi kita nak kata tak betul ke? Eh betul. Sebab apa? Sebab ilmu 30 kali 5 sama dengan 150 tu itu melalui akal. Kita faham. Baik. Kita buat jalan kiranya, faham kata, oh 30 kali 5 ni sama dengan 150. Pengetahuan sama dengan 150 tu melalui akal. Haa, tu ni. Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, dan dalil akli itu, dalil akli, dalil yang dibangsakan kepada akal, iaitu kata syekh radhiyallahu anhu. Syekh, bila kata syekh dalam kitab Nurul Thamin ni, maknanya syekh al-imam as-sanusi radhiyallahu ta'ala anhu. Dia kata, wa amma burhanu wujudi qiyamihi ta'ala binafsihi, falianahu law ihtaja ila mahallin, lakana sifatan wassifatu la tattasifu bisifatil ma'ani walal ma'nawiyyati wa maulana jalla wa azza yajibu ittisafuhu bihima falaysa bisifatin walau ihtaja ila mukhasisin lakana hadithan kaifa waqad qabal burhanu ala wujubi qiyamihi ta'ala wa baqaihi. Itu dia punya hujah. Ni bahasa Arab lah, hari dia terjemah. Sebab dia nukil kalam al-Imam as-Sanusi radhiyallahu ta'ala anhu, salah seorang daripada ulama aqidah usah dalam mazhab ahlus sunnah wal jamaah. Maka dia kata, maksud dia, dan adapun tanda, tanda ni makna dalil lah, adapun tanda ataupun dalil wajib berdiri dengan sendirinya, itu terjemahan qiyamuhu binafsihi tu, dengan zatnya, zat Allah ta'ala. Maka kerana bahawasanya jikalau berkehendak ia, ia Allah kepada zat. Kalau Allah Ta'ala nak ada dia tu memerlukan kepada zat lain, niscaya adalah ia, ia Allah tu sifat. Jadi sekarang ni, kalaulah Allah nak ada berhajat kepada zat lain, berhajat kepada benda lain, maka Allah Ta'ala tu kita tak panggil zat, kita panggil sifat. Okey. Seperti yang kita terang tadi, warna. Warna tu hijau contohnya. Ada pada cili, ada pada cabai. Jadi cili dengan cabai tu zat benda. Kalau cili dengan cabai tu tak ada, dengan hijau-hijau sekali tak ada. Tapi hijau tu boleh ada sebab cili atau cabai itu ada. Kita, badan kita. Badan kita ni tak berhajat kepada zat lain untuk ada kita sebab kita boleh bawa diri sendiri. Kita tak berhajat kepada dinding untuk ada kita. Kalau dinding tak ada pun kita boleh ada. Kalau masjid tak ada pun kita boleh ada. Kalau rumah tak ada pun kita boleh ada sebab kita ni boleh bawa diri sendiri, bukan berhajat pada zat lain untuk kita ni ada. Macam hijau nak ada kena ada cabar. Bukan gitu kita. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala tidak berhajat kepada benda lain untuk ada dia. Sebab sebab apa? Sebab kita nak nafikan orang-orang yang beriktikad Allah Subhanahu Wa Taala ini masuk dalam tubuh Nabi Isa. Dia panggil hulul. Masuk dalam tubuh Nabi Isa, maka seolah-olah Allah meresak dalam tubuh Nabi Isa. Hak peseng meresak-meresak ni sifat, bukan zat. Hak peseng meresak ni zat. Kita ambil air, kita titik nila. Kita titik nila. Nila tu warna biru. Jadi titik nila tu, air tu daripada putih, dia meresak biru tu, larut habis sampai habis biru satu, satu air dalam botol. Sebab apa? Sebab biru tu ialah sifat.
Dia bukan zat. Dia boleh meresap, dia boleh bertenggek, dia boleh melekat pada satu zat, pada satu benda. Ha. Hijau tu dia bertempel, dia ada, dia melekat di zat cili. Ha. Badan tubuh kita ni tempel dengan apa? Tak ada. Kita tak ada tempel dengan mana-mana apa. Kita tidak melekat dengan mana-mana apa. Adakah kita tempel kat atas kerusi? Tak, sebab kita boleh bangun daripada kerusi. Kerusi tak ada pun kita masih ada. Kerusi ada pun kita pun ada. Ha. Kita berhajat kepada bilik. Bilik ada pun kita boleh ada. Bilik tak ada pun kita boleh ada. Ha, mana kita tak berhajat kepada benda lain untuk ada kita. Ha, eh? Allah Ta'ala begitu juga. Tak berhajat kepada benda lain untuk ada dia. Sebab nak nafikan Allah Ta'ala bukannya sifat, tapi dia tu zat. Zat tu macam kita zat. Cuma zat Allah beza dengan zat kita. Zat Allah qadim, zat kita baharu. Zat Allah tidak dijadikan, zat kita dijadikan Allah. Zat Allah itu kekal selama-lamanya, zat kita ni bakal musnah. Ha, itu beza antara zat kita dengan zat Allah. Sebab tu Allah tak sama makhluk. Ha, tu yang pertama. Maka dia kata, kalau kalau Allah Ta'ala berkehendak kepada zat, maka Allah sifat. Dan jika ia Allah tu sifat, niscaya tiadalah ia Allah bersifat dengan sifat ma'ani. Dan tiada pula ia Allah bersifat dengan sifat ma'nawiyah. Okey. Ini sekarang ni kalau andai kata kita terima kata Allah ni ada ni pada berhajat pada satu benda, satu zat. Bila Allah Ta'ala berhajat kepada satu zat untuk ada Allah, berhajat kepada satu benda untuk ada Allah, maka kita ni kata Allah tak akan bersifat dengan sifat ma'ani dan ma'nawiyah. Sebab apa pula? Ha, sebab apa pula? Ha, tu. Okay, sifat ma'ani ada berapa? 7. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak, basar, kalam. Berkuasa, berkehendak, berhidup, pengetahuan, pendengaran, perlihatan, perkata. 7. 7 sifat ma'ani ni beza dengan sifat-sifat Allah yang lain. 7 sifat ma'ani ni ada di Tuhan. Lepas tu hak sifat lain tak ada di Tuhan kau. Sifat-sifat selain daripada sifat 7 ma'ani ni tak ada di Tuhan, tapi sungguh. Dah kenapa kita kena bahasakan ada dan sungguh ni? Sebab ada beza antara ada dengan sungguh tu. Contoh kita warna hitam kulit. Hitam tu sifat. Sifat. Dan hitam tu ada tak? Ada lah. Sebab apa kita kata ada? Sebab kita boleh jerak salah satu panca indera yang 5 Allah Ta'ala beri. Kita boleh tengok, lihat hitam tu ada dengan penglihatan. Ha, maka kita kata hitam tu ada. Lepas tu kita tengok kipas pula. Kipas tu ada tak? Ada. Sebab apa ada? Kita boleh sentuh zat kipas, kita boleh tengok zat kipas. Jadi kipas tu ada. Bila kipas tu ada pula, kipas tu berpusing dengan laju. Laju tu ada ke tak? Ha, laju tu. Laju tu ada ke tak? Laju tu sifat kipas. Hai? Laju tu sifat kipas. Kipas tu zat. Tubuh ataupun jising zat. Lepas tu, kipah tu laju. Laju tu sifat kipah. Sifat kipah yang bernama laju tu ada tak di kipah tu? Ha. Jawapannya kita kata tak ada, tapi sungguh di kipah. Apa kata tak ada? Sebab dia kita tak boleh tengok laju tu. Kita tengok sekarang ni laju ke? Kita tengok kipah. Kita tengok kipah. Kita tak tengok laju. Kita dengar tak laju. Dengar laju pun tidak. Kita sentuh laju. Sentuh laju pun tidak. Kita rasa dengan lidah laju tu. Hak tu pun tidak. Kita sentuh laju tu. Oh, tidak juga. Jadi, adakah dia tak ada? Oh, tak. Memang dia tak ada. Tapi dia sungguh sabit di kipah tu. Sebab apa? Sebab kita faham. Bila kipah pusing dengan kadar 5. Kita tekan 5 tu. Swiss yang nombor 5 tu. Dia laju. Maka kita faham kipah tu pusing dengan laju. Jadi kipah tu ada, tapi laju pada kipah tu sungguh.
Hak tu sebenarnya bahasa Melayu dah. Orang tanya, "Eh, dia cantik ke tak?" Cantik. Sungguh ke tak? Ha, itu tanya gitu. Sungguh ke tak cantik? Sungguh. Sungguh sebab apa? Sebab cantik bukan ada, cantik kita faham. Hai. Cantik bukan ada, cantik ni kita faham. Oh, cantik kawan ni. Cuba kalau kita kata, cantik muka dia ni. Muka tu ada sebab kita boleh tengok, boleh sentuh. Cantik pada muka tu ada ke tak? Cantik pada muka tu. Kita nak tengok cantik boleh ke tak? Tak boleh, kita tengok muka. Kita nak tengok cantik tak boleh, kita tengok muka. Nak hidu cantik tak boleh sebab dia bukan pesing bau. Kita nak sentuh cantik, kita nak sentuh cantik, kita pun sentuh. Tengok sentuh muka bukan sentuh cantik. Ha. Apa lagi? Kita nak dengar cantik, lagi tak boleh dengar. Lepas tu macam mana kita kata cantik? Faham saja. Ha, eh? Orang hak macam ni, peseng muka gini, oh cantik eh. Kalau peseng gini, buduh. Ha. Sebab kita tahu, melalui akal kita faham. Allah Ta'ala beri. Jadi sifat ma'ani Tuhan ni, peseng ada di Tuhan. Dia bukan peseng sungguh yang kita faham. Selain daripada sifat ma'ani tu, dia jenis sungguh. Contoh sifat ada. Kita pun sifat ada. Kita bersifat dengan sifat ada lah. Ada lah sebab tu kita ada ni. Tangan kata, saya ada tapi saya tak bersifat dengan tiada. Eh, saya bersifat dengan tiada. Oh, jeng lagu tu. Saya ni ada tapi saya sifatnya tiada. Oi, lagu mana gitu? Dah pun tak ada ke ada sekarang? Ada. Sifat dia ada. Mana pula tak ada eh? Jadi sekarang sifat kita ni antara salah satunya ada. Lepas tu kita ni, sifat ada ni, ada tak sekarang ni? Ha. Sifat ada tu sendiri. Sifat ada tu sendiri, ada tak sekarang ni diri kita ni? Hei, nak kata lagu mana? Sifat ada, ada dekat kita ni. Nak tunjuk ada pun tak tahu. Eh? Nak tunjuk di kepala, mana sifat ada tu? Nak tunjuk kepala, kepala tu kepala. Bukannya sifat ada. Ha. Nak tunjuk di badan kita. Eh, badan kita ni bukannya sifat ada. Tapi badan kita ialah badan kita lah. Mana ada sifat ada di situ? Lepas tu macam mana kita faham sifat ada? Sebab dia bukan benda hak peseng ada. Dia jenis faham reti. Ha. Yang jenis faham reti lah kita panggil sebagai sungguh. Ha, eh. Sungguh cantik eh? Ha, cantik sungguh. Kita tak kata ada cantik. Tak ada. Bahasa Melayu tak panggil ada cantik. Yang kita panggil sungguh cantik, cantik sungguh. Ha, sungguh-sungguh tu sebab kita faham benda tu adalah satu benda yang maknawi. Benda yang tak boleh sentuh, benda tak boleh lihat dengan panca indera mata, benda tak boleh dengar, benda tak boleh hidu, benda tak boleh sentuh. Ha, tapi benda tu boleh faham cantik ke hudu. Ha, tu eh. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala. Jadi sebab itu kalau Allah Taala tu sifat, maka dia tidak akan ada sifat ma'ani. Sebab apa? Contoh sifat biru. Sifat biru. Boleh tak kita kata gini? Biru yang merah. Ha. Itu. Ha, sudah biru yang merah ke mana pula ni? Biru yang bersifat merah. Sebab apa kita kata biru yang merah? Biru tu ada tak? Ada sebab kita boleh lihat. Merah tu ada tak? Ada sebab kita boleh lihat. Biru yang merah boleh tak? Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab sifat tidak boleh lagi bersifat dengan sifat yang pesing ada yang lain. Sifat hitam ataupun biru tadi. Ada tak? Ada. Sifat merah. Ada tak? Ada. Sebab apa kita panggil ada? Sebab dia boleh lihat. Peseng boleh lihat. Jadi tak boleh satu sifat itu dia bersifat dengan sifat ada yang lain. Sebab apa pula gitu? Sebab kalau kita kata biru yang merah itu boleh, maka boleh juga kita kata biru yang merah yang hijau. Oh, sudah. Biru yang merah, mana biru bersifat dengan merah. Merah tu bersifat dengan hijau. Bila kita kata boleh pula biru yang berwarna merah yang hijau, boleh juga kita kata biru yang berwarna merah, yang berwarna hijau, yang berwarna putih. Ha, habis. Sampai kesudah, tak tahu. Sampai kesudah kita boleh bersifatkan warna selepasnya. Biru yang merah, yang biru yang merah, yang hijau, yang putih, yang hitam, yang ungu, yang biru. Ha, sampai kesudah, tak habis-habis. Ha. Jadi akhirnya akan menatijahkan, oh Allah Ta'ala tak bersifat dengan sifat ma'ani. Allah Ta'ala tidak bersifat dengan sifat apa yang ada.
Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh dia tu jadi sifat. Dia hanya zat yang bersifat. Gitu. Allah Taala itu ialah zat yang bersifat. Bukannya dia tu sifat. Allah Taala diri dia tu bukan sifat. Diri dia tu ialah zat. Lepas tu bila kita kata Allah Ta'ala itu tak akan bersifat dengan sifat ma'ani, kalau Allah itu sifat, maka sifat ma'ani akan melahirkan sifat ma'nawiyah, maka sifat ma'nawiyah pun akan ternafi. Jadi bila kita menafikan sifat ma'nawiyah dengan sifat ma'ani, boleh ke tak? Jawapannya mustahil. Maka sebab itulah kita kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukannya sifat, dia tu zat. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, dan Tuhan kita wajib bersifat dengan keduanya, kedua ma'ani dan ma'nawiyah. Wajib mana pada akal mesti sabit, kata tak boleh terima Allah bersifat, Allah tidak bersifat dengan ma'ani ma'nawiyah. Bahkan mesti kita terima di akal kita Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat ma'ani, Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat ma'nawiyah. Sabit daripada mana? Daripada Al-Quran dan Hadis. Bukannya rekod sendiri tu. Ulama buat sifat 20 tu semua berlandaskan daripada Al-Quran dan Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa taala, batu maka bukan ia Allah sifat. Jadi natijahnya Allah Subhanahu Wa Taala bukannya sifat. Lepas tu Allah Subhanahu Wa Taala ialah zat. Okey. Dan jikalau berkehendak ia Allah kepada fa'il. Fa'il ni pembuat. Ni yang kedua. Makna qiyamuhu binafsihi yang kedua, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala mustahil berkehendak kepada pencipta lain. Mustahil berkehendak kepada pembuat Allah. Lepas tu kalau kita takdirkan Allah Ta'ala kalau berhajat kepada pencipta lain, niscaya adalah ia Allah baru apa? Kena cipta. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala kena cipta, maka sebenarnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah baharu. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu baharu, maka ternafilah sifat qidam dan baqa. Sifat qidam ialah sedia. Sedia ni lawan baharu. Mana sejak awal lagi Allah tak ada mula. Tiba-tiba Allah ada mula. Sebab apa ada mula? Sebab Allah diciptakan oleh sesuatu. Maka Allah ada mula. Allah itu baharu. Bila baharu, Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat kekurangan. Dan bersifat dengan sifat kekurangan ni ialah passing makhluk. Allah sama makhluk. Allah sama dengan makhluk. Jadi ada orang buat menganjing lah. Ni ada orang buat menganjing. Dia kata Allah Subhanahu Wa Taala apa nama? Dia kata jenah. Dia kata Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata gini. Dia kata Asy'ariyah ni, ahli sunnah kita ni, Asy'ariyah ni, dia tidak mengakui Allah Taala itu mendengar. Sebab apa? Sebab dia kata makhluk pun mendengar. Maka Allah tidak bersifat dengan mendengar. Sebab kalau Allah bersifat dengan mendengar, sama dengan makhluk. Ada orang kata gitu. Orang yang belajar sifat 20 ni, kalau dengar kenyataan tu, gelak je. Bukan keliru, gelak. Kalau tuan-tuan dengar kenyataan tu, keliru lagi, mana tuan-tuan akidah salah. Tu ya. Dia kata apa? Dia kata Asy'ariyah ahli sunnah ni, dia tak mensabitkan Allah Ta'ala tu mendengar. Sebab kalau kata Allah mendengar, kita pun mendengar. Maka sama dengan makhluk. Dia kata gitu. Jadi orang yang belajar sifat 20 tu, kalau dengar kenyataan tu, gelak saja. Sebab apa gelak saja? Sebab tersangat-sangat tak betul. Cakap pahala. Sejak bila pula kita menafikan sifat mendengar Allah? Sifat mendengar Allah tu, hak tu ijma' tak ada khilaf.
Siapa kata ada khilaf tu boleh kufur? Siapa kata ingkar Allah sifat dengan sifat mendengar tu boleh kufur? Boleh kufur sebab apa? Sebab ijma' dalam Quran sebut wa huwa as-sami'ul basir. Kita nak ingkar Quran tak? Kalau kita nak ingkar Quran, kafir. Allah Ta'ala kata aku dengar, kita kata kita nafikan Allah boleh mendengar sebab dia boleh sama dengan makhluk. Tak betul. Lepas tu orang suruh belajar, jangan cakap, jangan baca sendiri. Sebab dia baca sendiri kitab Arab tu. Dia kata, sebab apa? Dalam kitab Arab sebut sam'ullah laisa yastawi bimakhluk. Contohlah ayat gitu. Sama Allah Ta'ala tak serupa dengan makhluk. Contoh. Sama Allah Ta'ala tak serupa dengan makhluk. Jadi dia kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala kalau mendengar Allah Ta'ala ni tak boleh lah. Sebab apa? Sebab mendengar Allah sama dengan makhluk. Dia faham gitu. Allah Ta'ala tidak boleh bersifat mendengar sebab mendengar Allah itu samalah dengan makhluk. Sebab makhluk pun mendengar, Allah pun mendengar. Maka Allah sama dengan makhluk. Tak bolehlah kita kata Allah mendengar. Tak betul. Jadi macam mana? Kita sabit mendengar Allah. Siapa yang ingkar kafir? Sebab disebutlah Quran wa huwa as-sami'ul basir. Lepas tu mendengar Allah tu sama dengan makhluk. Tak sama. Mendengar kita mesti ada, mesti dekat. Mendengar kita, kita nak dengar sesuatu, mesti benda tu dekat dengan kita baru kita dengar. Allah Ta'ala tak perlu jaga. Dekat, jauh, apa semua tak perlu jaga. Dengar belakang. Dan mendengar kita memerlukan alat, iaitu sistem pendengaran yang diletakkan dalam telinga. Allah Ta'ala bukan dengan alat. Bukannya Allah ada telinga satu macam ya, dengar habis belakang. Tak boleh, itu baru sama dengan makhluk. Lepas tu, kita mendengar tu pula ada sifat pendengaran, yang mana sifat pendengaran kita tu baru. Allah Ta'ala mendengar dengan sifat pendengaran dia, tapi qadim. Sifat pendengaran kita tu dicipta. Sifat pendengaran Allah tidak dicipta. Sifat pendengaran kita boleh binasa sebab tu ada tuli. Sifat pendengaran Allah tidak boleh binasa sebab tu Allah tidak boleh tuli. Jadi kok mana mendengar Allah dengan sifat pendengaran Allah sama dengan makhluk? Sama. Ini tak betul kalau orang kata Asy'ariyah ni menafikan mendengar Allah sebab dia sebab kaedahnya tidak boleh menyerupakan Allah dengan makhluk. Tak betul. Sebab dia baca kitab sendiri. Dalam kitab Asy'ariyah Ahlu Sunnah, bila sebut sifat sama, bukan makna mendengar sebenarnya, tapi dengan makna pendengaran. Dia nak bahas pendengaran tu, bukan nak bahas mendengar. Mendengar tu tak ada khilaf, buat apa nak bahas? Itu nak bahasnya pendengaran. Sebab itu yang membezakan antara kita Ahlu Sunnah dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah dia tidak sabitkan pendengaran Allah, dia hanya sabitkan Allah mendengar. Allah mendengar dengan zatnya. Kita tak, Allah mendengar dengan sabit sifat pendengar Allah. Jadi dalam sifat ma'ani bukan nak bahas mendengar melihat tu. Kita nak bahas pendengaran penglihatan Allah. Lepas tu dia silap faham lagi. Dia kata begini, Asy'ariyah Ahlu Sunnah kata Allah berkehendak satu saja. Tu silap tu. Dia tak faham elok. Dalam sifat ma'ani tu dia bahas sifat iradat. Iradat memang satu. Sebab iradat tu maknanya berkehendak. Satu sifat iradat, berkehendaknya banyak. Allah Ta'ala berkehendak baik. Berkehendak tu sifat perbuatan. Sifat perkehendak, iradat dalam ma'ani tu, itu sifat yang ada di zat. Dua benda berbeza. Jadi dia silap faham sebab tak belajar. Jadi dia kata Asy'ariyah ni, dia kata berkehendak Allah satu. Sedangkan Allah ni banyak berkehendak. Buat langit, buat bumi. Jadi Asy'ariyah sesat. Senang. Dia tak tahu kot Asy'ariyah ni ulama besar-besar berakidah bermazhab Asy'ariyah belaka. Dia yang silap faham. Sebab tu saya nukil kan, kata guru saya Babuddin Nanti, dia kata orang dulu kalau baca kitab ulama, kalau dia tak faham, dia salahkan diri dia sendiri. Aku tak faham lagi ni, kena belajar lagi ni. Tapi orang sekarang bila tak faham apa yang ulama sebut, dia salahkan pula ulama tu. Dia tu tak tu.
Dia salahkan Asy'ariyah. Oh, Asy'ariyah ni sesat. Padahal dia tak faham. Dia tak faham, dia salahkan orang dan dia sesatkan orang. Betul tak orang lagu ni? Tak betul. Dia sepatutnya kalau dia tak faham, dia kena teliti dulu. Paling tak jumpa tok guru kau, jumpa orang aling kau, belajar dulu kau, baru selepas tu dia buat kesimpulan sesat ke dak Asy'ariyah tu. Macam ulama Imam Nawawi, dia nak mengatakan, ataupun Imam Suyuti, dia nak mengatakan mantik tu haram contohnya. Contoh Imam Suyuti nak kata mantik tu haram. Sebelum nak kata mantik tu haram belajar, dia belajar cuma mantik ke, nak tahu mantik tu apa. Orang nak mengeluarkan satu hukum yang haram, dia tak boleh keluar hukum melainkan kena tahu benda apa yang aku nak haramkan ni. Contoh rokok, nak kata haram, mesti kena tahu kenapa rokok ni, apa benda rokok ni, apa dia kah rokok ni, macam mana hakikat rokok, rokok ni kesan apa, baru akhirnya berkeluar natijah haram. Begitu juga dengan sesat. Tak boleh kata sesat melainkan kita ada gambaran yang jelas kata benda tu adalah sesat. Wallahu ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.